bagaimana nasib saya, Mas Seni? Saya tak sudi berkawin dengan Yang Mulia Raja. Namun tak ada apapun yang boleh saya buat untuk cegah duri perkawinannya terjadi esok. Saya tak habis pikir dengan Faris. Segala sikap dan titahnya sungguh tak masuk akal. Mana mungkin dia boleh batalkan perkawinannya dengan Marisa yang dah dia siapkan sejak kemarin. Hentikan semua lakonmu yang hebatmu, Marisa. Tak ada siapa yang tidak ingin. Imran boleh saja bebas di penjara, tapi ayah lebih pintar. Karena ayah punya beri perkarangan untuk Imran. Dan you, wanita yang ayah ini sama. Karena you punya kritikan lebih dari punya. You dah buat tadi sama. Mas Seni, Faris. Sabarlah sedikit. Fardan masih bersama saya. Kita payah fikirkan. Fardan, dah saya masukkan ke kabin. Dia tak bisa apa-apa lagi. Siapa yang kena kunci saya ni? Marisa, apa yang nak terjadi pada Marisa? Saya nak selamatkan dia. Ya Allah, saya nak selamatkan Marisa, ya Allah. Benar, Ustaz. You kena siapkan semua peralatan untuk kamu. Kerana ayah nak berkahwin dengan Marisa. You faham? Baik. Dalam sekejap, Marisa, saya akan menjadi suaminya. Dan halayak mungkin. You kena menjadi isteri kedua Yang Mulia Raja. Saya tak sabar tengok paras Isabella. Itu dia paham kalau saya tetap jadi berkawin dengan dia. Ayah cintakan yang sama. Saya rasakan yang sama. Ya, Jom. Enggak. Marisa! Saya kena fahamkan perkara ini pada awak. Tak payah lagi awak, Marisa, ha? Saya dah tengok dengan mata kepala saya sendiri. Awak dah hianati cinta saya. Sekejap, Fardan. Fardan.
Yuta payah tuh lakukan tuh, Marisa. Biar saya saja yang urus dia. Pasti dia hancurkan kerangan yang kita buat. Tak, Faris. Jangan lakukan pasal itu. Biar saya saja yang urus. Karena saya paham benar apa yang kena saya buat. Bagilah saya mak sedikit saja. Tuh cakap pasal hal ni. Tak payah awak hianati saya, Marisa. Apa yang awak sangkakan tak macam tu, Fardan? Saya kena berhubungan dengan Imran. Kerana saya nak balas dendam. Apa yang awak maksud? Hah? Apa? Adik saudara saya dah wafat. Kerana dia tak sanggup menahan rasa sakit dan teramat sangat. Kerana Imran dah campakkan dia. Saya kena dekati Imran, Fardan. Untuk balaskan rasa sakit tu. Awak kena faham saya. Fahamilah saya, Fardan. Apapun alasan awak bagi saya dah ambil pusing, Marisa. Tetap saja awak berbeza di mata saya. Cinta awak pada saya dah memiliki niat lain balik semua tu. Fahamilah saya sikit, Fardan. Awak dah permainkan saya, Marisa. Awak dah anggap saya sebagai objek saja. Jom, Fardan. Tak payahlah awak cakap macam tu. Lepaskan saya, Marisa. Fardan! Fardan! Saya kena fahamkan Yang Mulia Raja Imran sungguhnya soal ini. Ia harus faham karangan apa yang dah disiapkan oleh Marisa. Marisa pun kena bayar semua pasal truk yang dah ia lakukan pada saya. Fardan menyakiti? Fardan tak sakiti saya. Dia hanya geram pada saya. Saya dah bagi warning pada awak sedari awal. Tu tak peluk dan cium macam tu. Masa ni Fardan dah tengok semua. Dia dah tak kena saya bujuk lagi. Kalau saja awak sabar sikit, mungkin Fardan tak akan tahu semua ni. Dan tak akan bongkar semua rencana kita. Kita payah bagi ayah nasihat macam tu. You tengok, ayah kena bisa pelajaran untuk Fardan. Karena ia hanya nak bongkar semua karangan kita. You tengok saja. Bagi tahu apa yang kita kena buat masa ni. Saya tahu. Fardan kena betul lah bangsa Puri. Dan ayah tahu mesti apa. Hello, Yang Mulia Raja. Ini saya Fardan yang bercakap melalui telepon dengan Yang Mulia Raja. Ada perkara apa, Fardan? Yang lu sampaikan? Maaf jika saya usik rehat Yang Mulia Raja. Namun pasal ini harus saya sampaikan selekas mungkin dengan Yang Mulia Raja. Tengku Faris dah berjaya melarikan diri Yang Mulia Raja. You yakin, Fardan? Dengan perkara ni? Saya boleh bersaksi Yang Mulia Raja. Saya nak pahamkan semua pasal ni, tapi tidak melalui telepon. Iya. Saya kena berjumpa dengan Yang Mulia Raja sekiranya Yang Mulia Raja bertolak ke Taman Sembrani. Saya nak pahamkan semuanya, Yang Mulia. Baiklah. Fardan ternyata bodoh sangat. Sampai dia tak tahu kalau saya ni telah ikuti keretanya. Ayah bersumpah, Fardan. Ayah kena gagalkan you punya karangan tu. Semoga Faris melarikan diri. Ayah kena hentikan perkara teruk ni yang menimpa Isabella.
Imran? Imran? Kemana Imran? Kenapa dia pergi tanpa pamit sama aku? Imran? Imran? Terima kasih, Ferdi. You udah hantarkan Ayah bertolak ke Kuala Lumpur. Fatima, aku ngelakuin ini buat kamu dan juga buat calon anak-anak kita. Yaudah, sekarang kita masuk yuk. Nah, betul pergi kemana Bang Imran tuh? Iya, kayaknya ada masalah. Fatima. Fatima, Ferdi, apa kalian lihat Imran? Karena dia pergi begitu aja, aku jadi khawatir. Kenapa kalian diam aja? Apa ada yang kalian tutupin dari aku? Bukan gitu, Isabella. Tapi Isabella, baru saja Ayah dan Ferdi tengok Bang Imran bertolak pergi dari istana nih. Mau apa Imran pergi malam-malam seperti ini? Ya Allah. Saya sudah tiba dalam taman ini. Semoga Yang Mulia ada tiba saat lagi. Ruas jalan ini kan, Fardan bisa sangkapin. Ay. Laki-laki macam you ni tak payah lawan Ay, Fardan. Difaham? Ay nampak kereta. Ay akan bereskan semua bukti. Mana Farhan berada? Mana dia? Mungkin dia lagi perjalanan ke sini. Lebih baik tunggu. Mana Faris? Mengapa dia begitu lama? Ustadz yang nak jadi penghulu Nidas dari tadi buang masa tuh Faris.
Ayah kena urus perkara yang sangat teruk yang dah halangi perkahwinan kita, Marisa. Tak payah ayu risau. Okey? Masa ni kita kena berikan kejutan buat mereka. Imran, ayolah Imran. Angkat telepon aku. Jangan bikin aku cemas, Imran. Ya Allah. Kenapa Imran gak mau angkat telepon aku? Apa dia berusaha menghindari aku lagi? Ya Allah. Tolong jagalah suamiku. Ibunda boleh reka. Awak ni sangatlah khawatirkan Imran yang tak kunjung tiba ke istana ni, bukan? Apa Ibunda tahu di mana Imran? Tentu saja, Isabella. Awak kena tengok semua ni. Ini gak mungkin. Ini gak mungkin. Enggak Ibunda, ini gak mungkin. Soalan tu dah terjadi, Isabella. Rekaman DVD ini dah tersebar ke halayak kerana seluruh stesen sedang menyiarkannya. Dan menurut Ibunda, Imran dah melakukan hal yang benar. Akhirnya fikirannya dah terbuka. Ianya dah berkahwin dengan Marisa. Ada perkara apa? Hingga bunda ni halangi jalan ayah, Bun? Tentu saja ada yang nak Ibunda sampaikan pada awak. Perkara apa? Jom, Faris. Tak payah awak ni dustai Ibunda lagi. Macam mana awak boleh tutupi karangan ni dari Bunda? Masa lalu awak dah fahamkan pada Bunda. Tak ada perhelatan perkahwinan. Marisa awak dah pulangkan dengan Fardan. Namun masa ni, awak bersanding depan penghulu dan melakukan perkahwinan dengan Marisa. Jom, Faris. Janganlah awak dustai Ibunda lagi. Jika awak dah miliki karangan baru. Kau dengan Marisa? Itu tak benar, Bunda. Mungkin. Jadi awak tak mau mengakuinya lagi, ha? Jom, Faris. Beritanya dah tersiar di televisyen. Faris dilakukan itu. Namun mengapa harus berkahwin dengan Marisa? Ianya pasti dah bukan karangan yang teruk. Masa ini bagaimana saja? Ianya pastilah hancur mendengar kabar perkawinan ini. Imran udah janji sama aku. Dia nggak akan sakitin perasaan aku lagi. Dan dia nggak akan menikah sama Marisa. Tapi kenapa keadaannya jadi begini? Imran masih juga bohongin aku. Kamu nggak perlu deketin aku, Imran. Kamu udah nyakitin aku. Kamu selalu kayak gini. Padahal aku udah percaya sama janji kamu kalau kamu gak akan bikin aku sedih, Imran. Tapi apa?
Kau malah nikah sama Marisa. Apa kamu gak tahu gimana hancurnya perasaan aku, Imran? Isabella, kabar tuh nggak benar. Udahlah, Imran. Gak perlu lagi kamu tutupin semuanya. Aku udah ngeliat sendiri, Imran. Rekaman pernikahan kamu dengan Marisa. Dan ibu udah bilang sama aku, rekaman itu akan disiarin ke seluruh televisi. Hargain aku sedikit, Imran. Hargain aku. Harusnya kamu cerita sama aku, terus terang sama aku, walaupun itu semua menyakitkan. Please, Isabella. Please. Termasuk itu, tak berlaku udah buat ayah. Buat apa lagi? Semua perkara ini terjadi tak sama dengan apa yang dipikirkan Isabella. Ayah ini Imran asli. Yang berkawin dengan Marisa itu adalah Faris. Semasa you operasi ayah. Itu tukar wajah ayah dengan Faris. Ia hanya kini punya wajah dan paras yang sama dengan ayah. Selama ini you sudah didustai oleh Faris, Isabella. Segala semua perkara kisahan yang dah ia ceritakan itu dia dusta, Isabella. Anggap saja aku percaya dengan semua kata-kata kamu, Imran. Ya, anggap aja seperti itu. Bahwa yang menikah dengan Marisa adalah Faris. Dan kamu, Imran, suamiku. Sekarang jelasin sama aku, Imran. Kenapa tadi malam kamu pergi ninggalin aku begitu aja? Dan tadi pagi juga kamu gak mau angkat telepon aku. Ada apa, Imran? Jelaskan sama aku semuanya. Maafkan ayah sebelah. Tak mungkin ayah kisahkan perkara Fardan pada ibu masam. Karena ayah harus selidiki semuanya ini dahulu. Jawab dong, Imran. Kamu jangan diam aja. Kenapa? Apa kamu lagi menyusun cerita bohong lagi buat aku, iya, Imran? Gak perlu. Hanya Fardan yang bisa bantu ayah. Karena dia saksi. Kita berjaya, Marisa. Iya, Faris. Selanjutnya awak kena bersembunyi saja. Karena saya nak jalankan semua rencana ini. Memang setuju. Semua pasal karangan ini ayah punya. Oke. Awak adalah otak dari semua ini. Namun awak pun kena fikir. Imran asli dah berada dalam istana itu. Maka tak ada sesiapa pun yang boleh gantikan saya untuk jalankan segala rencana ini. Awak percaya sajalah, Faris. Saya nih paham betul dengan apa yang kena saya buat. Baiklah. Apa yang sesungguhnya dah berlaku? Mengapa Faris dah sangka perkawinan tu? Padahal dah ada foto Faris dan Marisa dalam televisyen. Sungguh suatu kebetulan. Ibunda awak dah call saya. Halo, ada apa Puan Ratu? Sebaiknya awak balik ke istana, Marisa. Ada yang nak saya perbincangkan dengan awak. Baik, Puan Ratu Norma. Okey. Ibunda awak dah call saya. Dia nak jumpa saya kat istana. Saya nak fahamkan semua ni pada dia.
Dan dia akan bantu kita dengan segala rencana ini. Banyak laki-laki kurang ajar tuh udah sekap saya di gudang nih. Ayahanda. Ayahanda. Saya harus segera bertolak dari sini. Dan fahamkan semua ini pada Yang Mulia Raja. Ayahanda. Ayahanda. Badan, apa yang sudah berlaku? Tengku Faris, Ayahanda. Dia sudah berjaya melarikan diri. Kita harus segera bertolak dari sini. Macam mana semua itu sudah berlaku? Marisa, Ayahanda. Apa maksud awak? Ternyata Marisa tak seperti yang kita pikirkan selama ini, Ayah. Dia bukan perempuan tua saya. Marisa kamu sama. Saya rasakan yang sama. Adik saudara saya dah wafat karena dia tak sanggup menahan rasa sakit dan teramat sangat. Karena Imran dah campakan dia. Saya kena dekati Imran Fardan. Untuk balaskan rasa sakit itu. Ayah sungguh tak rega. Marisa berbuat semacam itu. Badan, jom kita kena out dari sini. Ayo. Baiklah, Ayah. Baik. Kalian tak usah buat perkara itu. Karena Marisa ada berkahwin dengan raja di negeri ini. You faham? Sila awak masuk, Marisa. Terima kasih, Puan Ratu. Panggil saya Ibunda Ratu. Awak sekarang dah jadi isteri Imran. Baik, Ibunda Ratu. Hal apa lagi yang udah berlaku? Tunggu sekejap, Datuk Iksan. Apa ada hal yang nak saya bantu, Puan Putri Fatimah? Apa yang udah berlaku? Apa sel Bunda Ratu bawa balik perempuan tuh? Yang Mulia Raja udah berkawin dengan Cik Marisa. Kabar ini udah disiarkan ke televisi. Ternyata Bang Imran serius ngawin Marisa. Kita nggak boleh tinggal diam. Iya, Ferdi. Kita kena cakap dengan Bang Imran. Please, Isabella, you have to trust me. Ayah tak berkahwin dengan Marisa. Please. Aku nggak mau dengar apa-apa lagi dari kamu, Imran.
berita itu benar, Bang. Abang udah nikahin Marisa. Ferdi, malam tuh ayah urus perkara lain. Bukan berkawin dengan dia. Terus buat apa dia di sini lagi, Bang? Buat apa dia ke sana ini lagi? Gak mana dia sekarang? Dia ngobrol sama Bunda. Apa yang dah berlaku, Marisa? Bunda dah fahamkan kabar perkawinan awak dengan Faris. Tapi, mengapa dia dah cakap kalian tak berkawin? Ibunda Ratu, semua ini adalah rencana saya. Apa maksud awak? Saya nak balas dendam pada Imran. Karena dia ada buat adik saya patah hati dan bunuh diri. Saya dan Faris dah rencanakan semua ini. Masa ini saya hanya berlakon macam perempuan naif yang tak tahu soalan apapun. Namun sayalah yang beri ide pada Faris. Jadikan saya sebagai dia punya istri kedua. Oh. Rupanya perempuan murahan itu adalah dalil dari semua perkara ini. Aku benar-benar gak ngerti sama Imran, Fatima. Dia selalu berubah-ubah. Kadang dia begitu kasar dan kejam. Tapi dia juga bisa tiba-tiba menjadi baik dan sangat perhatian. Selama ini aku berusaha kuat, Fatima. Tapi untuk masalah yang terakhir ini, aku gak bisa. Aku gak bisa, Fatima. Gimana mungkin, Fatima? Imran bilang sama aku dia gak akan nikahin Marisa, tapi kenyataannya dia tetap ngelakuin itu, Fatima. Isabella, yuk kena bersabar. Ada yang nggak beres sama Bang Imran. Aku harus cari tahu ada masalah apa sebenarnya sama dia. Marisa, apa yang you udah lakukan pada Aida Isabella? Semua ini hanya permulaan, Imran. Saya akan dekati setiap waktu. Dan saya akan bikin jarak di antara kalian. Kalau perlu, saya akan bikin dia benci pada apa. Marisa, you punya cadangan Tuhan tak berhasil. Kita tengok saja nanti. Sakit! Lepaskan saya! Sakit sangat! Tolong lepaskan saya! Sakit! Lepaskan saya! Sakit sangat! Tolong lepaskan saya! Tolong lepaskan saya! Sakit sangat! Tolong lepaskan saya! You tinggalkan ke istri. Dan fahamkan sama suami you. Apa yang Aida buat. Tolong lepaskan saya! Saya dah tak kuat tahan rasa sakit ni. Ampunilah saya, Yang Mulia. Imran. Jangan, Imran. Marisa adalah istri kamu juga sekarang. Imran, kamu udah nyakitin hati dan perasaanku. Gak seharusnya kamu menyakiti Marisa juga sekarang dengan alasan apapun. Kamu tenang aja, Marisa.
Aku nggak akan ngebiarin Imran nyakitin kamu lagi. Terima kasih Yang Mulia. Marissa, mulai sekarang kamu nggak usah panggil saya lagi dengan sebutan Yang Mulia. Panggil saya Isabella. Satu lagi Yang Mulia. Maksud saya Isabella. Apa saya boleh tinggal kat istana nih? Karena Yang Mulia Raja dah usir Fardan dan ayahnya. Sehingga saya tak tahu kena pergi kemana lagi. Tolong tinggalin aku sendiri, Imran. Apa salah cakap macam itu, Isabella? Aku udah nggak bisa lagi percaya sama kamu. Kamu selalu berubah setiap saat. Sampai-sampai aku nggak bisa kenalin kamu, Imran. Ini semua udah cukup. Aku rasa aku nggak bisa lagi hidup seperti ini. Isabella begitu terluka karena dia pikir ayah ini dah sakiti dia. Marissa, awak dah berlakon dengan apik. Hingga Isabella boleh taruh percaya pada awak. Inilah masa bagi kita untuk tunjukkan pada Isabella siapa suami dia sesungguhnya tuh, Ibunda Ratu. Saya dah berjaya. Dan kalian berdua segera mati. Saya dah berjaya urus perkara ke istana. You boleh habisi Fardan dan Rami dari Marissa. Lekas titahkan driver untuk siapkan kereta. Baik, Wan Ratu Norma. Kemana Bunda Ratu nak bertemu Ratu? Faris akan sangat bahagia jumpa dengan Ibunda Ratu. Come on, Isabella. I buktikan sama you. I will prove it to you. Please, just come with me. Jom, Isabella. Haris mesti perkara. Cepat kita hidup. Kita harus segera bergegas dari sini, Tayana. Ya, ayo.
Kita mau kemana, Imran? Asap itu udah berasal di rumah Datuk Ramli. Ada perkara yang dah berlaku ke sana. Farhan! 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 Tidak mungkin berlaku. Farhan! Tak usahlah awak tangis di tunangan awak tu, Marisa. Awak ni sekarang dah berkahwin. Baiknya awak layani saja Imran dengan sepenuh hati. Lagi pula, itu adalah hukuman yang layak buat awak. Kerana awak dah fahamkan soalan pasal perkahwinan awak dengan Imran pada media. Sekarang, tunangan awak dan ayahnya yang dah tanggung semua akibatnya. Seharusnya awak bersyukur pada Bunda, Ratu. Kerana Bunda dah lakukan semua titah awak.